Ni tengah malam dan angin makin kuat. Tengok tu, makin kuat angin. Dan harapan kita tak hujan lah. Kalau hujan problem lah kita. Dan depan sana ada 3 orang tengah mencari sesuatu. Kena air surut. Dia nampak lampu dia. Ini campsite kami dekat Teluk Delima. So, dah buka semua. Mazrul duduk ujung sana. Ini adalah Teluk Delima yang kami tengok selama 4 hari 3 malam. Bye. Teluk Delima, kami camping 3 malam sana. Pilot kita ni, dia malu sikit, dia tak nak cakap. Tengok dekat bawah tu, dia ada batu susun. Ya. Monsun Ha? tu, dekat mutiara tengok atap bawah semua dah cabut. Dia tetap di situ. Siapa susun batu tu? Tu tak tahulah. Saya rasa kalau tahulah. Ini cerita dia Pulau Maldives. Dan ada dah dalam Google Map. Tapi ada member nak letak dia landing site. Dulu dia buat ikhlaman 7 kat sini. Ini dia, nama dia Little Maldives. Right in the middle of the entrance to Pulau Redang. Terjun.